Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh guys. Sekarang saya berada di showroom motor Puncak Alam Motor World Sdn Bhd. Okey, hari ini kita ada satu jentera yang padu power touring. Okey, kita ada Tracer 9 GT. Okey. Ni yang terbarulah, paling latest sekali, color silver. Okey, kat sini kita ada tiga model Tracer. Kita ada yang pertengahan dia, kita ada yang paling lama. So kat sini apa saya nak cerita, kita boleh buat comparison side by side lah antara tiga model ni, apa perubahan dia yang Yamaha buat. Okey, kita tengok detail dulu yang ni. First kita fokus yang ni dulu guys. Tengok guys dia punya muka guys. Oh, memang cahaya guys. Okey, kita tengok dulu dia punya body. Okay, muka memang very very tajam, shape semua tajam. Okay, banyaklah benda-benda yang part-part yang Yamaha dah upgrade daripada segi fork, frame, CC bow, semualah dia punya meter, also meter. Okay, dia ada 6 assist IMU system, ada dia yang terbaru ditambah dalam model ni. Lampu belakang saya tengok macam sama yang lama, cuma dia punya cover dia buat warna merah. Okey, kita tengok yang ni. Yang ni dia putih clear. Yang ni dia buat merah. Tapi dia punya signal dah tak macam yang lama punya, sekarang dia dah upgrade jadi full LED. Okey. Okey guys, tengok guys. So dia punya quick shifter ada up and down, ada quick shifter and auto blip. Okay, dia punya engine baru lah, CP3. Okay, dia punya meter memang dia orang cakap berbeza sangat lah, dah macam Google, dah macam orang pakai spek mata lah tengok kita kan bila kita drive. So dia punya fork pun dia dah upgrade kepada KYB electronic. So dia banyak, dia punya banyak lah sistem dia, automatic kita boleh adjust set melalui menu sahaja. Okay, so motor ni pun dah dibook. Kita tengok sekat dia punya dashboard dia. Kat sini horn dah baru, signal kat atas. Ni untuk auto cruise. Ini untuk dia punya tukar menu mode. Okay, ni I-beam lah, pas macam ni. So ini dia punya untuk kita select menu. So ini macam biasa guys, start, stop and run. Okay, so ni dia punya menu lah, pilihan menu. So dia punya tabung sekarang pun dia dah pakai bottles. Okay, bottle. Saya tak pasti dia masih Brembo ke apa ni. Okay. Seat dia pun nampak lembut. Okay, untuk lebih detail lagi kita tanya seller. Kita tanya seller. Okay, Alex lah. Alex. Okay Alex, penonton nak tahu apa yang perbezaan yang the best sekarang untuk model terbaru Tracer 9 GT. Boleh, sekarang sudah full LED. Okay. Okay, cornering LED pun ada. Oh, once kita corner dia ada keluarlah lampu. Yes, kan? Akan keluar. Okay. Lagi satu KYB mirror suspension. Suspension. Tak sama yang previous punya generation, tak sama. Memang tak sama. Okay, so yang sama. Color je lah sama. Yes, betul. Okay, color je lah sama. Cuma yang ni full electronic lah. Yes, betul. Yang ni manual adjustment manual lah. Adjustment. Okay, so ini ada ABS lah. Ada ABS. Ada ABS. Okay. So apa lagi perbezaan? Dia punya muka lah. Dia punya muka memang sudah beza. Sangat beza. Sangat beza. Chassis pun sudah tak sama. Okay, chassis dia tak sama. Beza perbezaan dia? Lightweight punya. Yes, sudah lightweight. Aluminium lightweight. Okay. Lagi pun CC pun sudah tak sama lah. 895. 895. CC. 890. CC bow. 1890. Yeah, lebih kurang lah. Lebih kurang. Yang previous ni? 850 sahaja. 850 sahaja. Laju lah. Okay, next.
apa lagi perbezaan? Dia punya meter, so pakai 6 axis Mia. 6 axis eh? Yeah, 6 axis Mia. Boleh explain apa itu 6 axis lah? Dia boleh apa? Lagi fancy. Lagi fancy. Macam go, macam spek mata lah dalam bagian. Spek mata lah, banyak spek mata lah. Okay, yang previous spek punya, masa. Dulu punya macam tu saja. TFT lah. Oh, ni fully TFT eh? Fully TFT lah. Okay, cuma dia ada dua menu lah. Dua menu. Okay, I see. So, dia punya menu ni sama macam dulu? Sama macam dulu sahaja. Okay. Sini semua pun sama. Cruise sama. Control. Cruise control. Traction control. High beam. Okay. Semua pun sama sahajalah. Okay. Pun dekat belakang sama sahajalah. Cuma dia punya ni sama juga ah? Oh, dia punya horn semua sama? Semua sama juga. I see, I see. Semua sama juga. Alright. Tank capacity apa apa beza? Tank capacity? Sama ke? Kalau tak silap, sama lah. Sama? Kalau tak silap, sama. Alright. Tank capacity sama lah. Okay. So, daripada sistem brake belakang, ada beza ke? Tak ada. Tak ada beza, semua sama. Two channel ABS, maintain sama lah Nissin. Daripada Nissin. Exhaust, apa beza? Exhaust, dia punya keluar, keluar dekat bawah sini lah. Okay. Belakang juga tak sama lah. Satu satu keluar je lah. Satu keluar sahaja. Satu keluar. Satu keluar. Sama lah. Oh, tinggal piston lah. Sama. Okay. Okay. Monoshock? Monoshock pun sudah beza sikit. Alright. Sudah beza. Ini manual adjustment juga lah. Yes, betul. Sama. Tapi dia upgrade sikit lah kan? Lah. Dia upgrade sikit. Okay. Daripada belakang eh? Daripada belakang dia punya lampu. Okay. Tak sama lah. And then belakang lagi bulky. Okay. Nampak oh lagi bulky eh. Belakang seat lagi terlesa. Okay. Dia daripada dia mark guide pun lebih kurang, cuma dia punya signal lah LED. Full semua LED. Full LED lah. Ini full LED. LED. Dia punya rim pun sama. Size tayar semua sama. Size tayar semua. So sekarang dia bagi apa lah, Bridgestone? Bridgestone T32. T32 sekarang eh. Sekarang belakang. Okay, dia punya size 180-55-17 daripada Bridgestone. Alright. So dia punya quick shifter? Quick shifter sudah tak sama, upside down lah, up and down lah. Auto bleed dengan quick shifter yes, lah. Betul. Oh, ini dia punya adjustment eh? Adjustable. Adjustable punya. Adjustable. Okay. Dia punya design memang cantik guys. Okay, kita dah buat review. Kalau nak lebih tahu lagi berkaitan dengan motor Tracer 9GT ni, okay, penonton-penonton boleh datang ke sini jumpa dengan kita punya abang handsome Lencai. Okay, right. Nama apa? Alex. Alex, Alex. Ada apa boleh contact saya. Dekat mana kedai? Kedai dekat Puncak Alam motor sini apa? Dekat Puncak Alam sini, dekat Rawang sini. Okay. Boleh roger lah. Alright. So ada nombor WhatsApp ah? Nombor WhatsApp ada? Nombor WhatsApp 016-769-9707. Sekali lagi lah. 016-769-9707. Alright. So kalau nak quotation ke apa semua boleh direct boleh WhatsApp lah, eh? Okay, okay, untuk harga ke apa semua kan? Yes. Apa motor pun boleh. Apa motor pun semua ada eh? Semua ada. Yamaha, Honda semua ada. Semua ada. Semua ada kat sini. So ni kita punya showroom lah. Okay guys. Kat sini servis pun ada ya. Okay, kita ada buat servis sekali. Okay guys, ni ada kat depan ni guys. Kedai baru. Kedai baru guys. GPX. Semua motor ada, moped ada, second hand ada, baru pun ada. Okay guys. Boleh WhatsApp Alex untuk dapatkan location melalui WhatsApp. Semua ada. Semua motor ada guys. Okay guys, sampai sini guys saja. Kita bolehlah komen, like and share. Yang penting jangan lupa tekan butang loceng, subscribe saya punya channel Nick Syafiq Vlog. Okay, saya akan buat lagi lebih video. Okay guys, boleh komen nak saya buat review motor apa lagi. Saya akan buat review, InsyaAllah. Okay.